Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning. Alright, we start with umur kita Al-Fatihah. Okay, so apa benda yang awak tengok ni? Kalau awak tengok ni ada dia tulis kan. Ni adalah X matriculation juga rasanya ni. Dia tak tahu bila lah, tapi dia dapat study overseas ni. Dia kata be professionals while doing your assignment. PB mark, assignment, practical test can help you to boost your grade. So maksudnya memang markah PB tu kalau boleh kena perfect. Kalau boleh 20/20. 90 tu saya boleh terima lagi, 18 pun boleh terima lagi. There are some of your friend yang dapat 10 tau, 10/20. Dia tak tahu nak cakap apa dia dapat 10/20, 12/20. Awak dengar ke tak dengar ni? Dengar, madam. Dengar. Saya tak betul tolong apa. Itu memang kena, kalau boleh memang kena perfect lah benda ni sebab markah PB tu akan help you. So kalau awak main-main dengan markah PB tu tak boleh lah, memang tak boleh lah tolong apa dah. Saya dah cuba dah, ada 3 orang kelas awak dalam kelas awak ni dapat markah bawah 15. 10, 12, 13 dapat. So siapa yang dapat markah teruk tu memang saya dah minta dah, kata saya nak suruh diorang ni buat redo ke, buat retest ke apa, dia kata tak boleh. Dia kata sekali je, kalau tidak semua orang nak buat. So apa dia kata, manage your time wisely. Kena manage your time lah. Attend all classes, especially tutorial. Do tutorial and pass your question. Do not rush to book. Saya tak pernah suruh awak beli reference book. Ask your lecturer or fact if you can't understand. So ini budak ni, nama dia siapa saya pun tak tahulah. Saya main follow je siapa saya buka hati. Dia belajar dekat Auckland. So siapa matriculation dia punya CJ boleh diterima lah dekat, you nak belajar overseas pun boleh. Tak ada masalah. So please, ini adalah peluang terakhir awak tu, dia belajar kat Auckland budak ni. Dia siapa, jangan tanya saya lah, saya tak tahulah. Dia rasa dia sama program dengan saya kot. Nak juga baca ni. Benda ni, apa for matriculation student ni, benda ni. Ada berkata-kata. Boleh sambung lah. Yang ni program kecemerlangan lah. Siapa dah nak pergi undermatric dia boleh pergi UK, Australia dengan New Zealand lah. Macam saya pergi UK. Ni program under saya, macam saya punya lah. Okay. Alright, dah settle ni. So kita masuk kepada kita tak masuk lagi tutorial chapter 6 ni sampai nombor berapa dah Kita tak masuk lagi. Saya pun dah lupa dah. Kita dah discuss questions 6 dan 8. That is the only 6 and 8 only. Kita dah discuss 6 and 8. Other than that tak discuss lagi. Tak. Okay. Alright. So nak mudahkan saya, senang je. Saya suruh awak present. Sekejap. Mana chapter 6 saya ni dah hilang lah. Kelas saya ni dah settle. Chapter 6. PowerPoint chapter 6. Saya dah discuss yang lain. So dekat awak saya tambah baru lah. Set. Okay.
Tutorial chapter 6. So F4P4. Okay, so masuk dulu ni. Sekejap. Keluar balik. Saya buat secara okay boleh. Dia individual boleh, tak masalah. Okay, masuk dulu Google Classroom ni. So 6 dengan 8 je. So yang lain tu kena buat lah ya. Cepat, mana lagi yang lain? Tidak. Oh, saya tak perlu pun nak guna ni kan. Okay, faham. Okay, 17. Berapa orang ni semua ni dalam kelas ni? Ada 23 ni. Siapa lagi yang tak masuk ni? Cu, Aisyah, Chong, Alia ada, Faiz, Daniel, Hakim, Saiful, Ter, Atira, Daniel, Wani, Waharik. Memang nama Waharik ke apa? Nama awak memang ni Kau saja je letak nama dia tu. Apa ni? Okey, saya teruskan je lah ya. Okey, saya buat kenim. Okey, nombor 1 Madeline. Nombor 2 Hakim. Nombor 3 Haharik. Nombor 4 Ter. Nombor 5 Chong. 6 dah kan? 6, 8 dah. 7 Faiz. 9 Geli. 10 Atira. 11 Melis. 12 Shu Yud. Okey, siapa yang nama-nama ni tadi saya dah panggil ni kan? Upload image dekat sini. Ada, tak tahu lah siapa nombor 1 tadi. Hakim kot nombor 1. Bukan, Madeline nombor 1. Image upload.
Cepat upload image awak punya tu. Sementara saya tunggu image upload tu, saya bagi sekejap. Forward kat sini. Forward kat sini. Forward dekat satu lagi group. Okay, Madeline dah. Okay. So, apa yang tekan-tekan ni? Okey dah, kita masuk kepada dia punya soalan lah. Kita try habiskan hari ni yang ini. Okay, so tengok kepada soalan number 1. An object of mass 3.5. So they give you 3.5 kg. So just want to recap back lah apa yang you belajar dalam chapter 8. Chapter 6. We are talking about circular motion. The object is moving in circular motion. There is only one formula is given in exam. Dalam formula awak hanya satu je dia bagi, iaitu FC sama dengan mv² over R equals to mr omega squared sama dengan M apa satu lagi ya. Saya pun dah tak ingat dah M apa. Sekejap tengok. Ni formula ni. Saya harap awak dah print lah ni formula ni. mr omega squared dengan mvw. This is the only formula given in chapter 6. Tetapi awak boleh dapat satu lagi formula iaitu v over r omega ni. Nombor 25 ni. Dengan s equals to r theta. So there are two formula yang you kena hafal lah. Iaitu ac equals to v square over r. Dengan omega sama dengan omega equals to omega sama dengan 2 pi over t. Ini kena hafal lah formula ni. Okay, so ada 3 case untuk this chapter ni, ada 3 case. The first one we are talking about conical pendulum. So conical pendulum adalah pergerakan ada angle. And then we have horizontal and then we have vertical. Okay, so baca soalan nombor 1. An object mass, so they give you mass, travel in circular path at radius, so they give you radius. Speed, so they give you V. What is the centripetal force? So they ask you to FC. So FC dia bagi dah. Dekat nyawa you tengok ada FC. Okay, bagus Madeline buat FC equals to mv² over R. So M dia masukkan V. V pun is given, R pun given. So you get lah 13.34 Newton. Alright, very good Madeline. Okay, the next one. Question number seterusnya. Saya buat siapa yang bagi dululah. Ni 12. Cong nombor apa? Okay, kita buat number 5 dulu. Okay, number 5. Okay ni, number 5. A person is staying at country situated at equator. Okay, Chong, what is equator? What is meaning is by equator? Equator, what is equator? The center line, like the center line of the earth is okay, very good. Equator meaning kalau situwa. Kita lah duduk kat sana. Kalau kita Google equator, okay, so saya takut there are some your friend equator. So this is equator. And this one, the center. So that's why we use the radius lah. This is the equator. Okay. So they ask you, they give you radius of the earth. Okay, so this radius of the earth in km. We can't use km, so we need to change lah. So we just 6400 times 10 power of 3 because km as our unit for length is meter, displacement is meter. Rotating 24 hours per revolution. So what is mean by 24 hours per revolution? This one actually is period. Kenapa period? Because 24 hours per revolution. Maksudnya dalam satu revolution dia telah complete 24 hours. Dalam to complete one revolution, they need 24 hours.
Don't confuse with omega. Omega unit dia adalah rad as -1 or revolution per second. So dia revolution dulu baru second. So this one dia time dulu baru revolution. So dia adalah terbalik dengan omega lah. Kalau you nak carikan di omega, so you kena 1 over omega. 1 over omega, 1 over this. So this one 24 hours per revolution. Actually this is belong to period. Sebab 1 revolution sama dengan 24 hours. So itu adalah period lah. Period is the time taken to complete 1 oscillation atau 1 revolution. Jangan confuse antara T dengan omega. Omega unit time dia mesti bawah per second. Unit time dia adalah di bawah lah. Okay, so kita tengok apa Chong buat. So what Chong did, okay, dia terbalikkan lah. So dia guna 2 pi. Okay, this one 2 pi because 1 revolution. 1 revolution is 2 pi. And then 24 hours times 60 minute, ni minute times 60 second. Okay, betul. Dia guna macam tu lah. Okay, so dia dapat 7.72. Okay, mana kalkulator saya ni? Boleh. So 2 pi. Sorry. 2 pi divided by 24 times 60 times 60. So you get 300 pi or you change. Kenapa saya dapat lain pula ni? Ke sebab saya kena buat kurungan Yes, I get 7.27 power of -5 unit rad as -1. Okay. Then itu adalah angular speed. Betul? Angular speed they ask you to the symbol is omega. Kena buat simbol dulu omega. Omega equals to 2 pi divided by this. Okay, Chong, make sure the first thing you need to do is the symbol because they ask you to angular speed. So angular speed the symbol is omega. Okay. Okay, so omega equals to 2 pi divided by period lah. So this is your, because the formula is omega is 2 pi over T. Okay, number B. They ask you to find speed of the person as the earth is rotated. Okay, so they ask you to find V. Okay, this one, number A, they ask you to about earth. Dia punya main character adalah earth. Tapi number B, the main character you bukan earth tau. The main character you adalah person. If you read the question carefully, number A, the angular speed at earth's rotating. So this one is belong to earth. Number B, the speed of the person as the earth rotating. So this one is belong to person. So you use formula V equals to R omega, correct? So R you use this one. Apa kesalahan R dekat sini, Chong? Tak tukar kepada Oh, meter. tapi you tukar bawah ya. Okay, you tukar bawah. So yang ni sepatutnya tak perlulah this one. Just direct terus. Okay, 6400 power of 3. Okay, then you times with the omega. Why, Chong, we can use the omega on of the earth to the person? This is belong to earth. The question asks you to about a person. Why can we use the omega on the person? The omega on the earth. Because the person is on the earth. Yes, because the person inside the earth, so it's rotating with the same angular speed. Like you, example, you are driving a car. Okay, memang you sit, you duduk diam, you are not moving, but you experience the same velocity or the same acceleration as the car. So that's why you boleh guna angular of the earth. So that's why the answer is 465.28. Itulah MS -1. Okay, thank you, Chong. Alright, the next one. Dia tak, siapa yang dah isi dah?
Sebelum nak pergi nombor 12 tu lama sangat. Okay, number 4. This one number 11. Saya pergi number 4 dulu lah. Okay, kita pergi question number 4. Number 5 dah settle. An object is moving at constant speed. So constant speed on horizontal circular path. So we are talking about circular motion. Of radius 6 meters. So this is your radius R. If the frequency of the object, so they give you frequency is 0.2. What is the centripetal acceleration acting on the object? So they ask you to find AC. So apa Terzenhuan buat? So very good. They use formula AC equals to V squared over R. Yes, this formula you need to memorize. It's not given in the exam. So they need to find V. So how find V? You use V equals to R omega. Okay. So V equals to R 2 pi F or 2 pi RF. Okay. We have 2 pi R over T or 2 pi RF. Both accepted lah. So your friend guna V equals to 2 pi RF. Why dia guna RF? Because it's given the frequency. Dekat sini ada frequency. Okay lah. Dia tak substitute. Dia terus masuk sini dulu. So 2 pi R is 6, betul. F is 0.2, betul. And then you need to square all divide by R. Your R is given also. Okay lah. So itulah cara nak kira dia. So macam mana nak letak calculator? So you kena buat 2 pi times 6 times 0.2 squared divide by 6. So you get the answer set 9.47. And the unit for velocity atau speed dia adalah ms bukan, dia minta acceleration sorry. So dia minta acceleration and the velocity for acceleration adalah ms negative 2. Yes, correct. Okay, good. Okay, next question. Okay, apa lagi dah bagi? Number 11. Okay. 9. Oh dah. 11. 5, 12 Siapa number 2? Siapa number 2 ni? Number tak upload lagi ni. Jauh kita pergi ni. Saya madam jap, tengah upload. Number 3? Number 3 ni lah paling senang. Siapa number 3 ni? Number 6 dah. Okay, so number belakang ni. Saya nak ambil ke atas dulu. Ada lambatnya. Yelah saya Nampak buat. tak madam? Ada pun lagi jap. Dah. Okay. Okay. Okay, so kita tengok number 2. Dapat number 3 Siapa number 3 tu? Tolong upload. Okay, a 1500 kg car is moving on a flat horizontal curved road as shown in figure 6.3. If the radius of the curve is 35, so they give you this one is R at the coefficient static friction of a tire and a dry road. So this you don't have unit. So ini adalah simbol mu. Jangan confuse ini dengan frictional force. Frictional force simbol unit dia N. Kalau coefficient no unit. So this is mu. So number A, calculate the maximum speed as the car successfully make a turn. Okay, so we want to find V. So kita tengok apa Hakim buat. So Hakim guna formula apa ni? F equals to MAC. So F equals to MV squared over R. So kalau kita tengok apa Hakim buat, kita tak akan faham. So apa first kali kena buat? You buat free body diagram. So you punya free body diagram adalah, so you have, this is your car, dia making turn. Dia make a turn. So when they make a turn, the AC is belong to here. The AC is always center, towards the center. So you akan ada normal because the tire is touching the dry road. And then you have weight. Memang akan ada weight lah. Everything dekat dunia ni akan ada weight. Kalau tak ada weight maksudnya dihantu. Macam saya tanya Hakim, apa weight awak? You cakap 0. Hantulah Hakim tu. Sebab apa? Anything in this world mesti ada weight. Ya. And even very small particle mesti ada weight. Sebab itu menunjukkan kewujudan dia.
Okay, and then what do we have? Another thing. Okay, because the word mentioned the word static friction, so we have friction, and the friction here must be the same direction. Kenapa must be the same direction of AC? Is your friction is opposite direction with the AC, meaning it's oppose the motion. If they oppose the motion, there are no forces that acted dekat AC. Kalau tak ada forces acted dekat AC, macam mana dia boleh make a turn? Cannot make a turn if we don't have any forces that acting same direction with the AC. For example, you punya force friction adalah here. So actually this one, the friction is one to balance. So dia akan jadi straight line, dia akan gerak straight, dia tak akan make a turn. So this friction dalam chapter ni dia help. Dia menolong, dialah force yang menyebabkan dia boleh make a turn. So that's why in this case, the friction have to be same direction with AC because we don't have another, tak ada force lagi yang boleh membantu dia. So force friction ni adalah friction force yang help dia punya turning, yang menolong dia buat dia turning. Okay, so dari sini apa yang kita tengok, okay, apa yang awak faham Hakim? Macam mana awak dapat formula ni Hakim? Saya tak faham lah Hakim. Kan tadi Miriam kata yang friction tolong kan. Okay. So it's in the same direction, so F equals to MAC. MAC. Okay, so Yeah. meaning the net force that acting on this car is only depend on friction. Betul? Okay. So how about N dengan weight ni? N dengan weight ni? N dengan weight tu tak perlulah. Tak perlu sebab dia bergerak dekat paksi apa? Paksi X. So N dengan weight tu dia tidak depends lah. The total net force dia tidak menolong pergerakan tu lah kan. Dia akan cancel each other sebenarnya. Betul tak? Okay. So that's why you dapatlah formula friction equals to mv squared over r. Okay. So friction we don't have, so you use mu n. Mu n. Apa ni? Mu n. So mu ada, so because friction formula dia adalah mu n. So very good, mu ada n, but we don't have n. So how do you find n? So you guna formula n equals to w. Why n equals to w? Because we only have two formula lah. So n positive, weight negative. So n minus weight equals to 0. So that's why n equals to w. Okay. So 1500 is the mass. G is the gradient. G is the gravity, so you get 14715 Newton. Then 14. Okay, so you substitute here. So M also given, V we want to find, R also given. So you get 13.1. Memang 13.1, tak ada point lagi Okay. So sebab jawapan akhir kalau boleh kita nak dalam 2 decimal place. Oh, dia ada point lagi, saya bisa round off. Tak boleh kena ada at least 2. So 14.715. So you dapat tu, you darab dengan 35 and then you divide by 1500. So you square root by answer. Answer. So you get, kenapa saya dapat lain pula ni? Bukan 0.5. 14 point, dia 14,000. 40,000? Ya. 40,000. So time 25 divide by 1500 square root answer. 13.1 10 so letak 10. Sebab jawapan akhir mesti 2 titik perpuluhan kalau guna kalkulator Baik madam. So kita nak seragam semua jawapan akhir 2 titik perpuluhan. Even though 0 tak ada apa makna, but then letak je. Make it your answer is 2 decimal place. Okay, good. Question number B. So suppose the car travel curve in the wet day. What's mean by wet day? Hujan lah, hujan turun, hujan. Begin to skip with the when its speed it reach 8. Calculate the coefficient of static friction. So they ask you to find new mu. So ni mu tadi 0.5 during dry road.
Sekarang ni you kena cari mu when it's a wet day lah. Maknanya dia tengah buat hujan. Okay, so apa yang Hakim buat still using the same formula. Very good. Kita masih menggunakan formula yang sama iaitu friction equals to mv square over r because there are only friction sahaja yang acted. There are only friction. Dia tak ada cakap ada orang push, tolak, ada tali, no. So hanya ada friction saja. We don't have a normal memang ada lah dengan weight tapi yang itu adalah part CY. Okay, so apa yang Hakim buat very good, dia guna formula mu n. The n we can use still using the same n because we are still using the same car. So that's why because n is depend on mg, depend on mass. Gravity memang constant. So mass awak tak berubah. So that's why you can still use the same m. And then m sama. So we reduce 8 and then r still using 35 lah because we still using the same route. Kita masih menggunakan jalan yang sama lah. So you will get the mu 0.186. Ataupun letaklah 0.19. Letak 25 place je lah. Ada unit tak Hakim? Tak ada. Kenapa tak ada Sebab dia coefficient. Sebab dia coefficient. Sebab formula asal dia F equals to mu n. So mu equals to F over n. F tu friction, Newton. N tu normal reaction, Newton juga. Newton boleh apa? Cancel lah. So you get the mu no unit. So that's why mu is no unit lah because dia divided. Coefficient is the frictional force divided by the normal force. So that's why no unit. Alright, very good Hakim. Okay, the next one. Siapa nombor 3? Siapa nombor 3? Kan ni nombor 10. Siapa nombor 3 tadi? Hai. Harik. Madam, saya Awak ni typo apa? baru. Ha? Typo. Okay. Calculate the frequency and angular velocity at second hand clock. Apa maksud second hand clock lah? Aku bagi kau dah. Harik. Harik Apa nama Harik Ya, hari. Ya, madam, hari. Apa maksud second hand clock Harik? Pergi kedai second hand. Second hand clock, minute. Minute, very good. So second hand is meaning jarum minit lah. Because we have 3 jarum sebenarnya. Kita ada hours, minute, second. First jarum adalah hours. Second minute, third adalah second. So this question is focused on second. Second hand. Hand tu jari, ni jarum. So maknanya dia refer kepada jarum minit. Okay, so they ask you to find frequency. Very good. F equals to 1 over T. So the 1 minute is equal to 60 seconds lah. So you just divide by lah 1 over 60 seconds. So you get 1.67 power of negative 2 Hertz. So 1 divided by 60. So you will get the answer is this. Tak nak jawapan macam ni, tekan engineering mode. Ni ENG. So dia bawa satu ke depan. So you dapatlah 1.67 power of negative 2. Very good. Okay, number 2, they ask you to find angular velocity. Yes, this is the symbol of angular velocity. Omega sama dengan 2 pi over T. Ini formula kena hafal. Hafal ya, ni hafal. Okay. So omega equals to 2 pi over T. So your T tadi 1 minute, equal to 60 second lah. So you divide by 2 pi, divide by 60. So you get the answer is 0.105. Wah, mana awak dapat ni? Saya dapat 0.105 ni. So saya typo tu ikutkan radius. Oh, radius. Okay. Radius. Okay. Apa tu typo macam rod ni? Radius. Bukan radius, radian. Radius. 0.10 rad as negative 1. So 0. Sebab kita nak tulis decimal place je kan. 0.104 rad as negative 1. Okay. So the next one, number 4 dah, semua dah ikut. Okay. Number apa? Number 5 5 dah ke belum? 4 dah. 5 dah. 6 tak ya? 7. Siapa 7? Siapa 7? Ke tak ada siapa 7? Atira
Tidak 10. Siapa siapa tadi? Saya madam. Saya tu siapa? Faiz. Faiz, dah hantar belum Faiz? Oh belum lagi. Apa saya belum hantar? Faiz lama ni aku dah simpan sembang tu sampai lama dah pergi ke planet lain dah ni. Boleh buat ke tak boleh buat Faiz? Yang soalan tu saya pening sikit madam. Tunjuk je apa yang awak dah buat tu. Nanti saya betulkan. Okay, saya masuk number 9. Siapa 9? Saya madam. Okay, really. Alright. Figure 6.7 show 1.34 kg ball connected by 2 massless strings. So we have 2 massless strings to a vertical rotating rod. The string are tied at the rod and taut. What do you mean by taut? Terikat lah ya. The tension is in upper string is 35. So they give you this tension is 35. So T1 lah 35. This tension and this tension is not same. Why is not same, Geli? Geli, why is not same? Ya boleh. Apa tadi madam? Saya tanya kenapa tension atas dengan tension bawah tak sama? Kenapa tension dua tu tak sama? Sebab tali tidak sama. Satu tension, satu force. Kenapa dia tak sama? Sebab setiap tali tidak sama tension. Okay, sebab dia bukan jenis puli. Okay, kalau sama dia adalah case puli. So adakah ini case puli? Bukan kan, tak ada puli kan? So hanya kalau case puli sahaja tension dia akan jadi sama. So kalau you tengok macam case puli, so we are talking about this tension and this tension are same. But this one dia dipotong, dia ikat, dia is not connected. Dia tidak bersambung. So that's why the tension 1 here and tension 2 here is different lah. Dia ketegangan. When we talking about tension, we are talking about ketegangan, the stress inside the pulley, inside the string. Ketegangan yang dirasai oleh tu. So different lah. So that's why T1 and T2 is different. Alright. Okay. Lukis free body diagram very good. But then you tak ada arrow Geli ni. Arrow, kena ada arrow because arrow is represent forces. Sorry. Okay, so ni apa you letak ni? T1 dengan T3. Ni apa benda ni Geli? V. Ni apa ni? R cikgu. R? Kenapa ada R? R apa ni? Saya tak faham. Kalau ikutkan free body diagram awak macam ni. You ada T, you ada T, you ada weight. Tapi saya nampak macam ada S bawah ni. Itu S. adalah yang T1 atas tu dengan T3 sorry. Oh ni T3 you nak letak. Kenapa T3 pula? Bila masa ada T2? T2 kat mana? Bukan T. Oh ni Bukan T2. T2. Ni T2? Ni T1? Ni T1? T1 dengan T3 tu cikgu. Ni tu number 2 you letak ni. Number 2. So actually this one you nak tulis number 1 and T2. Yes. Sorry okay. cikgu. Alright. And then ada satu lagi benda you tak buat. Where is your AC? Untuk bezakan chapter ni dengan chapter, others chapter.
Chapter 4 macam biasa. Chapter 4 you ada S. Chapter 6 you kena ada siapa? AC. So you need to show where is your AC. Where is your AC, Gilly? To the right or to the left? Apa tu AC? Kita tak tahu apa tu AC. AC. AC is always where? Towards to mana? Tengok balik gambar rajah ni. Where is your center? Gilly. Dekat Root ni kan? Dia berpusing macam ni. Faham tak? dinding. Yes. So you punya AC adalah here. This is your root. Root you dia berpusing. Kalau you tengok dia punya case ni macam mana. Okay, dia rotate. This rotating road. The road is rotating. Dia yang bergerak. So what happen? This ball akan berpusing secara horizontal. So your AC adalah towards to the center. So that's why your AC adalah ke sini. Let's say your ball is here. So you akan ada T. Okay, samalah T1, T2. You akan ada weight. Betul? Gambar rajah you terbalik lah. Dia jadi macam mirror kan. Where is your AC? Jadi kalau case macam ni, where is your AC? Towards the center. Yes, toward to the center. So ni center you lah because this is your center. The one that berpusing adalah this one. The rotating cord. So this is your center. So you kena letak AC So you have to put the AC. Ni. Kena letak AC. So that's the difference between chapter 4, 5, 6. Because all 4, 5, 6 semua you akan buat free body diagram and then you akan buat table. So the difference is only the AC. Kalau chapter 5 ada S. S tu penting sebab W equals to F dot S. So the S because you need to find the angle. So that's why dia penting lah S tu. Okay, so saya tengok balik, saya besarkan balik. So mana you dapat 30, 30. Sin Sin theta sama dengan 0.85 divided by 1.4. Okay, so macam mana you dapat tu? Okay, so kita tengok ni. So dia nak angle here. So you nak angle tu. Okay, so yang ini dia dah bagi tadi panjang tali tu adalah 1.7. 1.7 right? 1.7. Okay, 1.7. 1.7. And then this one we divide by 2. So this one 1.7 divided by 2 ni length ni. So because I want to find this theta. Okay, so saya nak guna apa? You guna sin. Okay, sin ke? Okay, sin theta equals to 1.7 over 2 divided by 1.7. So 1.7 actually boleh cancel lah sebab yang ni duduk bawah. So you dapat 1 over 2. So shift 1 over 2. Sin shift 1 over 2. You will, apa salah pula. Sin shift 1 over 1 divided 2 je lah senang. Okay, 1 divided by 2. So you get 30 lah. So that's why your angle you akan dapat 30 degree. You buat macam mana ni? You guna sin theta sama dengan 0.85 divided by apa benda ni? Gini. 1.7. Sorry siapa? Apa? 0.85 divided by 1.4. 1.77. 1.7. Okay. 0.85 divided by 1.7. Itulah 1.2. Okay. Teacher, sorry. Okay. Should be 50. Okay, 30. Okay, tak ada masalah. Betul lah apa you buat ni. Okay, so 30 and bawah ni pun 30. Kenapa Geli yang ini pun 30 juga This one is 30. Then why do you say this also 30? Sebab dia sebab dia apa? 60 degree. 60 degree. How do you know this is 60 degree? Saya dah tunjuk tadi. How do you know? This one is triangle, same.
Same side. Same, segitiga sama, semua sama. So 1.7, 1.7, 1.7. The total angle here should be 180. So 180 meaning 60 plus 60 plus 60. So setiap bucu ni adalah 60. So this one you already get 30. So this one also should get 30 lah. 60 minus 30. So you akan dapat 30. Okay. Alright. So kita masuk kepada, so you dah ada ini 30. Ini pun 30. Okay. So apa Geli buat? Very good. Dia buat table. Dia buat S. Saya tak faham kenapa S. Yang ini adalah forces. Okay, so you ada T1, T2 weight. Okay, X dengan Y. Okay, kita tengok T1. Okay, apa Gili buat? T1 cos theta 30. Very good lah sebab your T1 ni boleh pecah kepada dua. Iaitu dia akan jadi T1X dekat sini. Positif X dengan positif Y. So T1 ni boleh pergi dekat positif X dengan positif Y. Kalau T2 ni dia akan pergi dekat positif X dengan negatif Y. So yang ni akan jadi positif, ini pun positif lah. T1 cos 30, T1 sin 30. Okay, betul. Untuk T2, T2 positif juga cos 30, yes. But for T2 sin 30 adalah negatif ni, dia buat negatif. Okay, betul. Okay, weight is only Y component, so 0 negative W, very good sebab ke bawah. So MAC hanyalah duduk dekat part CX. Kenapa MAC is on X axis? Because your AC here is on the X axis. Dia ke kiri kan, so dia adalah at X axis lah, so Y 0. Okay, apa dia buat? Dia terus guna komponen Y dulu. Okay, kita tengok komponen Y dia. T1 sin 30 minus T2 sin 30 minus W equal to 0, yes. So T1 35 betul, sin 30 minus T2 sin 30 minus weight. Weight they give you 1.34, 9.81. Okay, betul. Okay, so from here you left with only T2 as unknown. So yang ini tekan calculator, so dapatlah 8.71 Newton. Okay. So number 1, saya tak baca soalan. Nombor A dia suruh cari apa? Sketch free body diagram. Okay, so betul lah apa Gili buat. Gil buat. Gili kan? Okay. So apa yang you kena buat? T1, T2 weight betul, cuma tambah AC saja. So ini lukisan free body diagram ni. Macam ni. Lukisan free body diagram you macam ni. Make sure ada T1, T2 weight, ada AC angle. Kalau ada unknown, kalau unknown letak je theta. Kalau dah tahu letak 30, 30. Okay, settle number A. Number B, determine the tension of the lower string. So soalan suruh cari T2. So dia dah buat lah, kawan you dah buat 1, you dah settle, so this is T2. Okay, settle. Number 3, find the net force. Okay, net force adalah simbol dia sama ada submission F ataupun F net. Ini sama je. So kalau you tengok dekat you punya table, actually submission F awak ni duduk bawah ni. Ni submission F. Ni. Submission F awak ada dua, satu on component X, satu on component Y. But for this case, dia hanya depend on component X because YU is 0. So that's why F net sama dengan MA. So ada dua cara nak cari F net. Satu, you guna terus direct F equals to MAC. Sama dengan MV squared over R. You already have M but you don't know V. That's why you tak boleh guna ni. R ada. R radius. Radius yang ni. Ni radius. Ni R radius. Okay, so apa Gili buat? Dia menggunakan formula satu lagi. Okay, MAC squared ni adalah sama dengan yang atas ni. Ni, bracket. Iaitu T1 cos 30 plus T2 cos 30. So T1 dah ada nilai 35 cos 30 degree plus T2 you already just find tadi 8.71 cos 30. So you just kira dapatlah 37.9 Newton. Okay, boleh faham tak apa yang kamu buat tu? Boleh tak? Saya tak faham apalah kawan saya buat ni. Saya tak faham lah.
Boleh, madam. Boleh, betul. Kalau tak faham saya ulang balik. Okay. Soalan number, boleh ya? Boleh Yang paling penting free body diagram. So kalau you tak tahu free body diagram, you akan salah lah. So paling penting sekali free body diagram tadi. So ini adalah ball tu, titik. So kita ada tension 1, tension 2. And then kita ada weight ke bawah. Lepas tu AC ke sini. Lepas tu kawan nampak bagus tu dia buat table. Y, X, Y ini forces sebenarnya, forces. Ini adalah T1, T2, W. Okay, lepas tu ini adalah total submission. MAC kosong. Kenapa MAC dekat sini? Sebab yang AC awak ni duduk dekat pasi X. AC ni tak bersambung ya. Yang boleh keluar daripada dotted ni hanyalah forces sahaja. AC is not type of forces. Dia adalah acceleration. So dia tak boleh. Jangan nak buat AC macam ni. Sambung. Ada nanti yang buat ni tu. Tak boleh, salah. Itu dikira salah ya. Because AC dia outside. Okay. And then you tahu dia punya angle tadi 30. So lepas tu you tengoklah. So you buat dia punya positif, negatif. Sini adalah positif X. Sini adalah positif X. Saya punya ni dah. Ini adalah positif X. Ini adalah positif Y. Okay. So lepas tu apa yang kita nak kena buat? Kita kena letak dia punya ni, ini positif Y. Saya kenapa kat situ? Sini. Positif Y. Okay. So ini positif, positif. Ini positif, negatif. So saya rasa yang ini boleh isi sendirilah. Siapa yang ada masalah dengan table ni, you akan ada masalah lah. Chapter 4, 5, 6. So jangan ada masalah lah table ni. So table ni sama je macam tadi yang kawan you buat ni. So betul lah apa dia buat ni semua. Yang ni just masukkan nilai. Okay, cuma FNet ni ramai yang confused. FNet ni ada dua pilihan. One, either you use direct guna ni atau you calculate tambah semua ni. Because let's say you kira-kira ni you dapat 7. Ini pun you darab-darab ni you akan dapat 7. Sebab ini adalah sama dengan ni. Ini adalah equal. This one is symbol of equal. So you have two choice lah. Either you want to use this MAC or you want to add all. So apa yang friend you buat, dia add all. Dia guna yang add all, tambah semua. Dia guna yang ni, dia tambah semua ni. This one, tambah. Because we don't have V. So that's why dia guna tambah tu je lah. Dekat component X, because the FNet is depend on X component saja. So dia dapatlah 37.9 Newton. Alright, question number 3. They ask you to find the speed of the ball. So apa yang kawan you buat, so dia suruh cari speed. Okay, apa yang kita boleh buat? Okay, saya guna yang baru. Awak dah ada FNet tadi. FNet, you ada nilai tadi. Berapa FNet awak dapat tadi? 37.9. So 37.9 Newton. V we can get from the FNet satu lagi. FNet sama dengan MAC ataupun MV squared over R. Okay, so sama dengan ni lah 37.9. Okay, so MV squared over R sama dengan 37.9. So we want to find speed. So V akan sama dengan 37.9 times with R. Divide RU berapa? R tak ada. Divide by M square root. So yang inilah you akan pakai. Okay, you tak ada R. So apa yang you akan buat? Kalau you tengok balik dekat you punya gambar rajah ni. Mana R? Where is my R? My R is here. R tu apa? R tu radius sebab pusingan dia macam ni. So this is the R. So kalau tengokkan daripada gambar rajah ni, kita akan boleh buat bentuk triangle. So this one is 1.7. This your R. Yang ini tadi you dah dapat dah 1.7 over divide by 2.
So apa yang boleh you buat? You guna theorem Pythagoras lah. Iaitu R sama dengan square root 1.7 squared minus 1.7 divided by 2 squared. So kalau you tekan calculator, square root 1.7 squared minus, buka bracket, 1.7 divided by 2 squared. So you get the answer is 1.47. So you already have 1.47. So here is 37.9, 1.47 divided by tak boleh ni, divide by M. So your M is given, berapa M dia bagi? M yang dia bagi adalah mass 1.34. 1. Apa lah ni jap. Ni adalah ni. Apa boleh berapa ni? .34. Dia nak keluar juga benda ni. Okay, so berapa you akan dapat? Square root 37.9 times 1.47 divide by 1.34. Sebab the whole thing there kena square so dapat 6.44. So 6.44 ms negative 1. So this is the velocity. Betul tak? Apa? Tak nampak dia buat tu, saya buat baru ni. Awak dapat apa Geli? Sama? Apa tadi? Berapa jawapan awak? Saya tak nampak ni sebab dia ni. Berapa jawapan C awak dapat ni? Number 3. Ni 6.45. 6.45. MS negative 1. Ya, MS negative 1. Oh 45, betul lah 6.45. Okey betul. So 6.45, saya salah sini lah, 6.45. Okey, very good. Okey, dah siap. Yang inilah pasal ni. So ini cara betul lah, baguslah. Jadi dia faham lah apa dia buat. Okey, kita balik kepada question. Dah siap dah? Siapa tadi tu yang kena buat tu? Orang upload dah? Udah. Faiz, okey. Close. Save for review. Okey, kita tengok soalan Faiz ya. Kita pergi ke atas balik. Soalan number... Faiz ni soalan nombor berapa Faiz? Oh, 7 kita. 7. Okay, nombor 7. Okay. A particle move horizontal circle as radius 15 cm. So ini adalah R inside the inverted smooth hollow hemisphere. Apa maksud hollow Faiz? Apa tu hollow Faiz? Tak faham lah. Media tak faham. Apa tu hollow? Kamu ni aku dia nak muat ni. Kosong hollow. Hollow maksudnya dia bukanlah dia bukan yang ada. Hollow tu kosong. Dia maksudnya benda ni ada dia dalam dia tak ada apa-apa lah. Dalam dia tak ada apa-apa. Itu maksud hollow. Kalau dia kata hemisphere saja, maksudnya dia ada benda. So maknanya benda dia tak boleh masuk sebenarnya. Kalau hollow dia kosong. Itu maksud hollow hemisphere. There are no inside, there are no, dia tak ada, dia buka, dia apa, tak tahu bahasa Melayu dia apa. Berongga. Apa benda tak tahulah. Okay. Alright, so apa you kena buat first kali, dia suruh ask you to sketch free body diagram. Okay, apa Faiz buat? Normal, betul. Weight, betul. Tengok kita dah jumpa dah kawan kita yang buat ni. Mesti saya kata mesti ada ni. Okay, apa kesalahan dia Faiz? Tu AC tu saya buat kat lain tu. Ya. Adakah AC, keluarkan. adakah AC keturunan forces? Bukan. So AC tak boleh nak bergabung dengan keluarga tu. AC tu kena duduk jauh-jauh. Tengah ada keluarga tengah berkelah. Lepas tu awak pergi join pula keluarga tu. Tak malu betul. Tak boleh. Jangan nak menjoinkan orang punya keluarga. Jangan nak hura dengan keluarga orang. So AC duduk tempat lain. Ya. So jangan gabung. Okey. Dah okey dah. 60. Mana awak dapat 60 ni
Okay, so ni 30, ni 15, so dia guna cos. So dia dapat 60. Okay, alright, very good. Satu je lah AC tu je lah yang salah Okay. Sebab markah dia agak kejam. Nanti kita tengok buat soalan pasir. Siapa yang dah buat pasir, awak tengok. Kejam betul. Macam ni dia bagi satu markah. Salah satu, kosong. Macam ni awak kata dapat kosong lah Faiz sebab awak telah menggabungkan AC. Padahal yang lain semua betul. Lepas tu saya tak faham lah Faiz. Kenapa awak tulis yang ni dua ni Faiz? Yang ni kenapa Faiz buat ni? Yang mana tu? Ni. Yang hijau ni. Tu sebab ada permukaan ke madam? Oh, permukaan tak boleh buat macam tu Faiz. Itu seolah-olah you showing the other magnitude. Kalau nak buat SATA, dia macam chapter 4, macam incline plane. Potong-potong tu. Putus-putus, yes. Anything is not a force, anything yang bukan forces, jangan buat dia straight line. Seolah-olah you cakap dia ada magnitude. Nanti saya akan anggap ini ada magnitude. Mungkin 10, mungkin 5. Kalau you letak arrow lagi salah. Seolah-olah ada forces. Yang ini mungkin saya anggap ada magnitude. So that's why anything yang bukan forces, bukan N, W, F, apa benda lagi, friction, tension, jangan buat dia straight line. Buat dia putus-putus. Even though dia adalah axis. Walaupun cikgu saya nak buat axis, cikgu ya buat putus-putus. Paksi Y, buat putus-putus. Paksi X, macam tu. Jangan buat ini paksi Y, ini paksi X. Tak boleh. Salah. Itu memang kesalahan. Itu adalah dosa besar sekali dalam fizik. Sebab apa? Itu showing dia ada magnitude lah. So anything that bukan 5 forces, please buat dia dotted. Tak kisahlah you nak buat lukisan apa ke, saya tak tahu apa yang dotted. Dotted dia takkan itu you punya imaginary. Actually dotted tu imaginary anything lah yang you anggap. Okay? Alright, so soalan number B. They ask you to calculate the speed of the particle. So they ask you to find V. Okay, mari kita tengok apa Faiz buat ni. Faiz ni budak yang pandai. Dia tak buat table. Hanya budak yang pandai je yang tak buat table. Saya cakap betul. Kalau budak pandai dia memang tak buat table. Dia terus tiba-tiba dapat. Tak tahulah betul ke tak betul ni Faiz. Jawapan akhir awak ni. Tak betul sangat, dia 0.922. Sebab itulah madam ajar buat table. Orang ajar masak guna periuk, awak nak juga guna apa ni? Guna kuali. Bukan kuali tu sama juga guna pen. Faham tak? Apa beza kuali dengan pen? Pen kan guna telur kan. Dia kata tak apa cikgu janji masak. Saya ajar guna elok-elok, guna periuk, dia ada permukaan, nak masak tu senang, tak tumpah-tumpah. Kalau yang ini dah penuh nak letak, kita masak Maggi kan, nak letak apa? Dah cerita semegi pula dah. nak letak kuah pun tak boleh. Tak boleh lah Faiz, kena follow lah. Saya ajar benda yang senang. Pertama sekali buat free body diagram. Free body diagram dah bagus dah. Cuma weight tu apa? Cuma AC tu je. Okay, AC. Angle pandai cari, 60 bagus. Okay, ni dotted Okay. Alright, so the next one adalah buat table Faiz. Buat table. Jangan kita tak pandai, kita buat cara tak pandai. Buat. Process. Memang nampak lah macam budak lah buat ni. Sebenarnya memang ramai yang cakap kalau buat cara macam ni macam seolah-olah tak apa, janji dapat jawapan. The ending you will get the answer. Itu yang penting. Dan sini sebenarnya saya suka sebab you boleh recheck apa yang you salah. Okay, so yang ini akan jadi positif X. Yang ini akan jadi positif Y. Kenapa? Sebab dia same direction dengan AC. So N ni boleh pergi kepada positif and positif lah. So kita ada N, W, 2 sahaja. And then submission F. This one equals to MAC, this one equals to 0. Why my MAC dekat pasi X? Look at my AC here. Dia duduk dekat pasi X. That's why my MAC adalah dekat pasi X. Okay, look at my N. So my N both are positive. So positive. So dia akan jadi N cos 60 and sin 60. Okay, weight. Weight adalah going down. 0, negative W. Okay, always recheck. Betul ke these are only two forces acted? Okay. Kenapa tak ada tension? Because we don't have tali. Kenapa tak ada normal ada? Kenapa tak ada siapa lagi external force? We don't have anything that kata push atau pull. Kenapa tak ada friction? Because the word smooth. So kita kena check. Because the main character dalam cerita ni adalah free body diagram. If your free body diagram is strong, baik tak payah buat.
benda ni sia-sia je awak. Buat awak salah, tak ada markah. So kalau nak buat benda ni, make sure your free body diagram betul. Always recheck guna 5 jari tu. Sebab apa, kalau awak salah je ni, sini kena tukar, bawah kena tukar. So bila nak buat free body diagram ni, buat 2 kali, check. Buat macam saya buat 5 jari tu. Kenapa ni tak ada, kenapa ni tak ada, ni kenapa, tanya. And then baru pergi ke table. Sebab apa, kalau you alamak lupa lah ada friction, you kena ubah dah lah table ni. So banyak kerja. Kita dalam belajar ni, you don't have to be genius, you have to be smart. Kena smart. Ya? Buat ini macam ni. Nak buat macam mana? Tak suka fizik pun, you kena suka lah. Sebab apa, this is the only ticket nak pergi mana-mana. 9 bulan je duduk sini, tak lama pun, 9 months, it's only 9 months. You nak sengsara 9 months ke 4 years? Kenapa 4 years? 4 years your degree. 9 bulan you sengsara, 4 years you akan happy. Sebab apa, you dapat course you suka, you proud of your course. Kata kalau you dapat course yang you tak suka, nak cakap pun malu. Aunty kan, you kan ni kan artis kan, ramai suka tanya you. Makcik you, jiran sebelah semua nak tanya pasal diri kita. Dapat course apa si Faiz ni? Tak adalah, dapat you tu je. Macam tu. You tak proud dengan course yang you dapat. 4 years you akan sengsara. Nak sengsara sekarang ke nak sengsara nanti? Itu fikir-fikir kan saya. Kalau saya cakap ni habis lah, 1 jam tak habis. Okay. So ini buat macam ni Faiz. Kita kena buat macam ni. Inilah cara yang paling smart sebenarnya. Okay, dah settle ni, buat apa? Barulah tekan buat ni submission fx sama dengan macam daily buat tadi tu. N cos 60 sama dengan MAC. Saya nak cari apa? Speed. So speed duduk kat sini sebenarnya. N cos 60 sama dengan mv² over r. Okay, saya tak ada N. Bila saya tahu je saya tak ada N, saya akan buat tangent sebenarnya. Saya biar je nombor 1. Saya tak nak masuk nilai lagi. So submission Fy sama dengan N sin 60 minus W equals to 0. So N sin 60 equals to mg sebab weight equals to mg. So this is my equation number 2. So what I can do here, I want to make it as tangent 60. So 2 divided by 1. So saya kena buat satu lagi. So 2 divided by 1. So saya akan dapat N sin theta over N cos theta sama dengan mg over mv² over r. Saya tak masukkan nilai apa-apa lagi. Saya nak jadikan dia equation. N, cancel. R naik atas. So saya akan dapat tangent 60 equals to 60 tadi kan. So rg over v². I want to make my v as a subject. So v square equals to rg over tangent 60. So v sama dengan rg over tangent 60 square root. So ini baru saya letak nilai. Sebab kalau saya letak nilai pada awal, saya dah pening lah. Banyak sangat nak tulis. So saya tadi okay, last kali baru kita masukkan nilai. Okay, berapa R? 15. Kenapa R 15? Sebab dia pusing macam ni. Dia pusing dekat 15 tu je. Dia bukan macam ni jatuh, dia macam ni terus jatuh. Dekat sini baru dia buat circular motion. Dia bukan case yang bukan. Itu bukan. Itu benda lain. Yang you punya case ni, dia macam ni, dia masuk, dia terus jatuh sini. Okay, sampai sini baru dia buat pusing. Ataupun dia letak kat sini, dia dah pusing. Alah macam case main casino lah kan. Kita memang tak main casino, tapi kita tengok lah kan kat movie casino yang dia main, dia pusing. Dia pusing macam tu lah. Dia pusing dekat at the same orbital tu saja. Okay, square root R. What is smart R is 15 times 10 power of negative 2. G is 9.81 divided by tangent 60. Okay, tekan calculator. Kalau tak tahu, susah sangat, buatlah square root, buka bracket. 15 power of negative 2 times berapa ni, 9.81 divided by tangent 60. Okay, so I will get my answer 0.92. So itulah jawapan saya. 0.92. MS negative 1. Kalau tempat buat dah. Tu saya dapat je jawapan dia Faiz. Okay. Boleh faham tak? Boleh. Apa yang boleh faham Faiz?
Kena buat bracket dulu. Ya, kena buat table. Table Table tu dulu. penting. Table tu. Kalau orang tak buat table tu, saya cakap orang yang bijak. Lepas tu kalau ada salah, siaplah hidup dia. Sampai akhir sem saya cakap, itulah bijak sangat. Okay. So apa awak dapat tadi? Awak dapat apa benda lah ni Faiz buat ni? Tak tahulah. So salah lah ni Faiz. Okay. Alright, so kita masuk soalan seterusnya. Nombor 8 dah, nombor 9. 9. Siapa 9 tadi? 9 dah, okay. 10. 10 ada tak 10? 11. 10, okay. Atira. Okay. An object of mass m is attached to a string L. The object is moving with constant speed v in a vertical circle. Bagus Atira lukis. Saya suka tau kalau orang lukis ni. Maksudnya dia faham. Dia faham apa yang tadi. Oh, sebab soalan minta lukis. So kena lukis. Lukis tu maknanya you faham apa yang you buat. Okay. Vertical. Kita ada 3 case tadi. Conical. Yang case macam case Faiz tadi tu case conical. Conical ada angle. Dia ada case conical. Dia buat conical. Case horizontal. Ini vertical. Case horizontal. So kita ada 3 case. So bila mak buat soalan tu tengok ketiga. Case mana yang kena buat table? Ini je sebenarnya conical. Case 2 ni tak payah buat table pun tak apa. Okay, so soalan cakap dia adalah ada object mass attached to a string L. Okay. The object is moving with constant speed v in vertical. So dia adalah case vertical. Membulat lah. Membulat secara vertical. Okay, the maximum tension Tmax and G of is the acceleration due to the gravity. Oh, dia nak cakap Tmax tu maximum tension. G tu adalah gravity. A. Sketch the diagram. Illustrate the forces acting on the object. So forces acting on the object at the top of the circle and the bottom. Okay, apa yang Atira buat? Dia buat dekat apa ni Atira? Atira? You medium. Okay. So dia minta dekat top dengan bottom. So tulislah top bottom. Okay, dekat top ni apa ni Atira? 2W terpadam. Okay, 2W. Lagi ada apa lagi? Satu lagi. T minimum. So kalau tak nak buat macam ni Atira, buat satu-satulah buat at top. So at top dia ada dua-dua. W dengan T. Ada satu benda yang awak tak buat Atira. Apa dia? Nak bezakan chapter lain dengan, apa membezakan chapter 6 dengan chapter lain? Atira? Oh, Atira diam pula dah. Atira. Atira. Hilang ke Atira? Yang nak membezakan chapter 6 dengan chapter lain adalah AC. AC kena ada Atira. AC. At bottom, tension atas, weight bawah. Betul. AC ke mana? Ke atas. Kenapa AC ke atas? Sebab center di tengah-tengah ni. Okey, Atira buat dekat top adalah minimum, dekat bottom adalah maksimum. Betul lah. Kenapa dekat top adalah minimum? Kenapa dekat top adalah minimum? Sebab dekat top nanti awak dengar ke tak dengar ni? Dengar minum. Kenapa dekat top adalah minimum? Sebab T, ini AC kan? T min, T, saya buat T dulu. T tambah W sebab dia arah yang sama dengan AC, MAC. So T sama dengan MAC tolak W. So dia tolak, so that's why dia minimum. Dia tolak. Tapi kalau dekat bottom, ni top ni top. Kalau dekat bottom, dia T ke atas, weight ke bawah. AC ke atas,
So dalam kes ni T tolak W sama dengan MAC sebab T positif sama arah dengan AC. So T sama dengan MAC plus weight. So dia plus, so dia akan jadi maksimum. So inilah sebenarnya kenapa awak nak bila kalau soalan tanya why ini maksimum ni minimum, buat ini je. Tak perlu buat ayat panjang-panjang. Dalam fizik you don't have to explain. Tak perlu panjang-panjang. Dia lain dengan SPM. Kalau SPM betul ada explain banyak. Tapi dalam fizik untuk matriculation it's all about calculation. Ingat balik tak? SPM semua adalah calculation. Kalau dia tanya explanation pun you akan jawab berdasarkan calculation. Bila masa yang explain tu dekat UPS. Dia lain dengan SPM. Kalau SPM banyak explanation kan. So kalau untuk fizik, untuk matric ni adalah more on maths. So that's why your maths kena bagus. Kalau maths you bagus, fizik you akan bagus. Bukan macam ni. Dia kalau fizik bagus, maths dia akan automatic bagus. Sebab selalunya budak saya macam tu. Kalau fizik dia bagus, maths dia mesti dapat A. Sama. Tapi kalau maths A, tak semestinya fizik A. Sebab apa fizik ni ada konsep, kena faham. Okey, boleh? Boleh tak ni? Diam pula dah semua dah. Boleh. Okey. Alright, soalan seterusnya. Dia tanya B. Dia tanya, write the expression of centripetal force in term of M, V and L. Okay. So FC, dia minta centripetal force punya in terms So FC apa Atira buat sama dengan MV square over R, betul. Cuma dia Atira tukar R tu jadi L. Kenapa R tu jadi L? Sebab ini case vertical. Okey, ini adalah awak punya objek. Okey, ini adalah ini adalah case macam you main pusing macam ni lah, main pusing macam main bunga api, betul kan? Okey. So L ni akan sama dengan R lah. So that's why dia boleh gantikan R sama dengan L. So letak je because the number B ni they don't ask you about to resolve, they ask you to write expression in terms lah. Maksudnya expression tu hanya letak simbol saja. Okay, number C. If the string is break, which position will likely to be occur? So mana senang nak putus? Jawapan dia adalah kat bottom. Yes. Kenapa dekat bottom? Batal balik dekat tadi lah. Kalau soalan tanya why, awak tulis ni balik ni. Because T at bottom is equals to FAC plus W. Dia adalah plus. So dia adalah maximum. So that's why dia ada senang nak putus. Sebab kalau ni tolak, ini mungkin dapat 7. Yang ni tambah mungkin dapat 100. So orang yang tengah tension, I'm talking about ketegangan, stress inside the string. So orang yang tengah tegang 100 dengan 7, mana senang nak putus, mana senang nak marah. Yang dekat maksimum lah. So that's why yang senang putus adalah dekat bottom. Okay, question number D. If the mass is 50 gram, kena tukar ya, ini kena tukar kg. L is 60, ini kena tukar meter dan dia bagi velocity is 10. Calculate the T max. Okay, so kita tengok apa Atira buat. Dia tambah, betul, bagus, tambah. So dia guna formula T max sama dengan mg tambah mv squared over L. Kenapa L? Sebab tadi in term of L lah, L tu sama dengan R. So M dia tukar kepada kg, very good, 9.81, bagus. Okay, mass ni pun bagus, V given, L tu pun dia tukar lah, very good lah, buat macam ni, buat macam ni bagus ni. Okay, you get 8.82 Newton. Okay, bagus tak Tira? Boleh Tira? Boleh, madam. Ada pula lah. Okay, soalan number 11. 11. Apa 11? Ke dah ke mana-mana dah saya punya 11. 11. Okay, 11. Melis. A ferry wheel. So ferry wheel adalah sejenis apa? Vertical. Dia sejenis vertical dia bukan horizontal. Tak pernah kita naik ferry wheel horizontal. Okay, ferry wheel adalah sejenis vertical lah. Vertical. Diameter. So dia bagi you diameter 18. So kita nak R je. So R is 9 lah. Radius. Rotate at 4 RPM. What is 4 RPM? Apa tu Melis? Mana Melis? Melis? Oh Melis. Hilang dah pula dah. Ya, tu betul. Okay, what is mean by RPM here?
Rabbit. Radian per minit. Radian per minit? No, bukan radian per minit. 4 RPM bukan radian per minit. Okay. 4 RPM meaning 4 revolution per minute. Dia bukan radian, dia revolution. R ni refer kepada revolution atau rotation. Rotation. So, ini adalah simbol omega. Sebab apa? Per minute. Time dekat bawah. So, ingat tak kalau untuk omega, unit dia adalah rad per second. Saya tengok per ni. Kalau unit bawah dia per something, per masa, dia adalah omega. Kalau masa tu kat depan, itu adalah period, T. So, saya ulang balik If you look at the question, so you look at the last one, the final one, per who. So, your per is time. Tak kisahlah minit ke, hours ke, second ke, years ke, tak kisah, dia adalah omega because rad per second. But for macam tadi you dapat 24 hours per revolution. Hours dekat depan, time dekat depan. So itu adalah period. So please be careful lah dekat tu Okay. So dalam kes awak ni mesti rad. Kita tak nak revolution. So apa yang kita tahu? 1 revolution sama dengan 2 pi rad. Maksudnya 4 RPM, 4 revolution per minute, darab, revolution nak tukar pada radian, darab 2 pi. Bahagi 1 minit 60 saat. So you akan dapat 8 pi over 60. So ini baru rad as negative 1. Ini adalah omega. Okay, saya ulang balik RPM, R ni bukan radian, R tu revolution, rotation atau cycle ataupun boleh dia cakap 4 cycle per minute. 4 cycle per minute. Itu adalah omega. So you kena tukar cycle tu kepada unit radian. So macam mana nak tukar? Darab 2 pi saja. Tak kisah kalau 5 cycle ke, 6 cycle ke, 7 revolution ke, 8 revolution ke, apa-apa yang nama cycle, revolution, rotation, darab dengan 2 pi. Sebab nak tukar dia dalam mode radian. Okay, bawah pula minit. Minit darab 60 lah. Tukar minit pada saat. Kalau hours kena 60 times 60. Kalau days 24 hours times 60 times 60. So macam tu. Macam biasa tu. Okay, boleh. Siapa yang tadi yang dapat ni? Melis. Boleh. Melis. Okay, lepas tu tapi awak buat apa ni sekejap. Saya dapat ni 8 pi per 60 omega. Tapi awak buat 1 over T. Apa ni tak faham lah Melis. Ni apa benda ni Melis? Jawapan betul dengan belakang. Melis? Sebab dia tukar ni 1 over T. So 4 per 60. 4 per 60. 4 per 60. Boleh juga yang ni dia buat ni. Saya rasa saya dapat sama juga nanti. Okay, soalan dia minta AC. So AC sama dengan R omega square. So dia guna R omega. Omega dia guna formula 2 pi F. So dia square kan. So dia dapat ni. Okay, kalau saya tak guna formula ni. Saya guna formula AC sama dengan V squared over R. So V tadi adalah 2 pi R over T. Ataupun tadi saya ada omega kan. Okay, guna R omega lah. R omega squared over R potong. So saya akan dapat R omega squared. So saya akan guna ni lah R omega squared. So AC saya akan guna R adalah 9. Omega saya tadi, yang tadilah berapa omega saya dapat tadi? 8 pi per 60. So 8 pi per 60. Okay, so saya tekan calculator. 9 darab 8 pi divide by 60. So my answer I will get is 3.77 lah. Sama lah. Kenapa awak dapat 1 point something ni?
Oh sorry, square. Ada square. So ada square sini. Sini ada square. So saya dapat 1.58 sama. 1.58 ms negatif 2. Kalau saya akan guna cara ni lah. Okey, apa Melis buat, dia jadikan frekuensi iaitu 4 revolution sama dengan 60. Boleh juga. Lepas tu dia guna R equals to omega. Ini pun boleh jugalah. Dia terimalah dua-dua. Okey, soalan number B. The magnitude and direction of force which is exerted on 40 kg rider at the lowest point and the highest point. Okay, so kita buat dulu dekat at the lowest point. Okay, apa Melis lukis? Ni apa Ferry wheels kan? Kenapa Melis, kenapa awak punya end ke bawah Melis? Ada ke tak ada macam Melis ni? Ada Melis. Saya faham yang kalau vertical uniform circular motion tu normal force dia mesti dekat, kalau yang lowest point dekat maksimum. Okey, tak. Untuk lukisan ni lowest point ni lowest point kan? Awak buat ni lowest point ke ini at the top ni? Kalau ikut lukisan awak ni macam kat at the top ni. Kalau ikutkan ini at lowest point. Okey, kalau kat lowest point maknanya kita lukis yang bawah ni. Kan? Okey, ada normal, betul, ada weight. Okey, betul. Ni betul. Ada satu, kenapa ramai tak suka tulis AC ni AC ni penting AC. AC ni mesti toward to the center. Kena lukis AC ni. So dalam kes ni adalah, kalau saya tengok apa yang awak buat, kenapa awak buat MG tolak N? Saya tak faham, ni salah. Lepas tu saya tak faham. Siapa yang lowest point ni? Gambar ni ke gambar ni? Yang atas tu saya lupa nak pandang, saya kira top dulu. Okey, lukisan awak ni sebenarnya salah. Okey, kalau awak tengok ini bulatan dia macam ni. Yang ini lukisan dia adalah at top dan top awak ni pun salah. Okey, kenapa salah? Ini adalah case Ferry wheel. Macam mana Ferry wheel tu? Okey, Ferry wheel dia macam ni. Okey, ni dia ada kotak-kotak dia tu kan. Orang duduk sini, ni orang. Kalau dekat atas, adakah orang tu terbalik? Kalau kita naik ferry wheel, tak. Kita masih lagi kepala ke atas. Kepala kita masih lagi dekat atas. Okay, so ini adalah case ferry wheel. Okay, sekarang ni dia minta dekat lowest point. Kalau dekat lowest point, this is my diagram. Ni lowest. So ada apa dekat lowest point? Okay, orang dia minta, cuba baca balik soalan. Dia minta calculate the magnitude and direction of the force which is exerted on 40 kg rider. So who is my main character? Adalah rider. Dia bukan minta dekat ferry wheel, dia minta dekat on the rider. So rider lah saya punya main character. So kalau awak tengok ni, inilah rider tu siapa? Penumpang ni So penumpang ni adakah dia tertonggeng? Tak, dia touch the floor of the ferry wheel. So normal dia ke atas, weight dia ke bawah, AC dia macam ni. So that's why dia akan jadi N minus W. N minus W equals to MAC. Yang ni betul. Gambar rajah salah. So N akan sama dengan MV squared over R plus MG. Saya tak faham kenapa awak buat per macam ni. Apa pun ni per ni ada ke tak ada ni sebenarnya? Ni garis ke tak garis? Tak garis Garis madam. Garis per ni. Kalau per ni bahagi dengan A semua, salah. So yang ini sepatutnya adalah N sama dengan MV squared over R plus MG. Okey, saya rasa awak tak buat per ni. Ini tak ada garis ni sepatutnya. Okey, yang ini adalah M. Berapa? M ni 40. V. Berapa V dia bagi? V tadi
awak cari guna formula 2πRF 3.77 square divided by R. R adalah radius 9 kan, plus 49.81. So dapatkan jawapan. So itu cara dia. So kalau awak tengok awak punya pengiraan ni macam betul, saya rasa ni tak ada. So jawapan ni that's why dapat jawapan ni. Lukisan salah. Yang ini adalah dekat top. Dan ini adalah bila dia upside down. So salah tu. Okay, saya buatlah balik semula. Ni soalan nombor apa ni? Soalan nombor 11. Okay, soalan nombor 11. Dia adalah bentuk Ferry wheel. Ferry wheel ni ada kotak, orang duduk macam ni. Orang duduk macam ni. Yang awak buat tu adalah case roller coaster. Roller coaster betul. Dia macam ni. Okay, yang ini upside down. Lepas tu dia pergi sini, yang ini dia duduk macam ni. Dia main pusing-pusing kat sini. Ni roller coaster. Kita tak pernah naik ferry wheel kepala kita ke atas tiba-tiba ke bawah. Dekat top kita jadi bawah. Tak ada. Ini adalah case roller coaster. Roller coaster. This one is ferry wheel. Ferris wheel always your body is at dia sentiasa kepala ke atas. Okay, so kalau awak tengok apa beza dia, bezanya hanyalah dekat top. Bottom adalah semua sama. Kalau dekat ferry wheel, the top here akan jadi ada normal titik dengan weight dan AC is downward. Sebab AC sentiasa menuju ke tengah. AC is always downward, always pointed to the center. Kalau case roller coaster ni, tengok kepala ke bawah, dia touch kaki. When we talking about normal, kita cerita pasal object is contact the surface. Kepala dia ke contact the surface, tak kaki. Kaki dia dengan surface adalah ke bawah. So that's why normal ke bawah, weight pun ke bawah. Different case ni dengan case ni is different. Yang awak buat tadi Melis adalah case ni. Ini adalah case roller coaster. Salah. Lukisan salah. Okay, so saya buat balik soalan tadi. So ini adalah at top. Ini at top. Okay, so saya akan buat weight yang akan jadi positif lah. Weight minus N sama dengan MAC. Okay, so N sama dengan, tadi soalan minta lowest saya dah buat kat top pula. Tak apalah, saya buat kat lowest dulu, lowest. Nanti kan ada pening. Soalan minta kat lowest dulu Soalan minta dekat mana? Lowest. At lowest. Okay, nombor 1, lowest. Saya buat lowest dulu. So saya ada N dengan weight. AC ke atas. So N minus weight equals to MAC. So N sama dengan MAC plus MG. So M tadi adalah, okay, kita tengok balik M dia berapa dia bagi. Mass of the rider 40. Tengok awak ambil ni pun mass rider punya. Bukan awak ambil mass of the wheels. Okay, AC. So my AC adalah V squared over R. Okay, plus 49.81. So saya kena cari V. Saya tak ada V. Tapi sebenarnya awak dah ada AC tadi. Kenapalah pening. AC ni tadi adalah dekat nombor 11 tadi. Berapa nombor 11 tadi? Saya dah padam dah, saya dapat 1.58. 1.58 yang tadi saya cari tu. So dari sini saya tekan calculator. 40 times 1.58 plus 40 times 9.81. So saya akan dapat 455.6. 455.6 Newton. So tengok tadi cara dia. Dia dapat sama. Yelah sama sebab yang ni betul, awak punya gambar tu yang salah. Okay, boleh faham tak Melis? Boleh, madam. Okay. Soalan kedua dia minta dekat lowest, dekat top. Nombor 2 dia minta dekat highest. So normal
dengan weight. AC ke sini. Sebab apa normal ni? Kepala dia macam ni. Kepala dia tergantung ke atas. So N dengan weight. AC is always toward to the center. So dalam kes ni weight yang positif lah. Weight minus N equals to MAC. So making N sebagai subjek. So weight minus MAC. Weight sama dengan mg minus MAC. So NU weight adalah 40. Siapa yang bijak sebenarnya dia boleh factorize 9.81 minus 1.48. So you akan dapat 9.81 minus 1.58. So times 40. So you akan dapat jawapan dia 329.2 Newton. So itu jawapan dia. Betul tak jawapan ini? Betul 329.2. 4. Betul lah jawapan dia betul. Okay, boleh tak Melis? Boleh random. Boleh. Awak faham tak sekarang tu yang pasal kepala tu, yang awak lukis tu kenapa salah? Faham? Awak punya pengiraan betul. Cuma masalahnya sekarang ni awak punya gambar rajah ni confusing. So gambar rajah awak ni adalah terbalik sebenarnya. Yang ini salah lah. Yang ini betul N dengan weight. Kenapa yang ni? Sebab yang ni tadi lah. Yang ni kalau untuk nombor tulis lah ini dekat highest. Ini dekat highest. Okey, soalan nombor 12. Dia mula ni. Okay. Show you. Okay. So question number 12. Soalan terakhir lah ya. A roller coaster have a car of 1200 kg when fully loaded with passenger. As the car passes over the top of the circular track 18 meter upside down. Inilah kes yang tadi tu. So ini kes dia macam mana? Ia ada roller coaster. Roller coaster dia adalah kes upside down. Ni awak naik dengan kawan. Seronok. Naik roller coaster. Okay, so dia kata if the speed is not changing, what is the magnitude and direction of the force on the track of the car at the top of the hill? Okay, macam soalan 11 tadi, dia cakap find the magnitude and direction of the force which seat exerted. Seat exerted adalah N. Sebab normal. Seat exerted maknanya orang tu duduk atas kerusi. So N lah yang dia nak cari. Sebab dia kata force exerted on seat on the rider. Okay, N. Kalau macam kes ni pula, find the magnitude and direction of the force of the car, track of the car at the top. So dalam kes ni dia minta adalah car, bukan rider, car. Tapi rider dah duduk dalam car, so dia dah satu sistem lah. So dalam kes ni, apa yang soalan minta sama juga dengan tadi, dia nak N. Sebab dia nak magnitude and force on the track and the car. Track and the car adalah contact, dia touch, dia contact. So dia adalah N. Nak buat N boleh, nak buat R pun boleh. Dua-dua boleh, R pun boleh, tak ada masalah. Okay, so ini free body diagram awak. So you akan ada N ke bawah, you akan ada weight ke bawah, AC, very good. AC. So label AC lah, AC But different between A dengan AC. A is linear. So buat AC ke bawah. So dalam kes ni kawan you buat, issue you buat, dia buat R lah. Okay, boleh je. Tak ada masalah. Okay, dia buat table lah. Tengok dia pun buat table. Tahu Faiz. Bila dah ingat dah tu. Okay. Okay, tengok buat table. Memang kena buat table. Awak janganlah nak berlagak pandai sangat. Tak ada, tak boleh. Rugi. Okay, so dalam kes ni very good. X tak ada, 0. Okay, bukan betul. Lepas tu R dengan weight adalah dua-dua positif sebab dia MAC. Dia arah AC yang sama.
So apa kawan you buat? Dia buat R tambah weight sama dengan MAC. So R sama dengan MAC minus mg. Yes. So M is given AC. Tak ada AC lah, tapi dia guna formula V squared over R. So V dah ada, berapa V tadi? So kawan you buat R sama dengan MAC minus mg. So M tu boleh factorize lah, 1200. AC sama dengan V squared over R. V squared over R minus G lah. So V squared, V dia bagi 14. So bolehlah sama dengan 1200 14 squared R. Radius dia berapa? 18. Tolak 9.81. So you akan dapatlah jawapan yang sama, 1296 Newton. Saya rasa tu betul lah tu. Okay, very good. Okay, boleh tak? Boleh ke tak boleh? Tapi saya lupa tulis direction. Oh ya, direction. Betul, yang tadi tu pun direction tak dia, betul. So direction dia adalah downward. Downward, ataupun you boleh buat same as AC pun boleh, atau towards to the center, boleh. Letak asalkan memberi maksud yang sama lah. Okay, sama juga dengan case number 11B ni tadi at lowest point tadi, and dia adalah at the top ataupun upward. Kalau yang tadi mana tadi? Ya bagus, show you, dia menunjukkan ada direction, kena letak direction. So tadi ni so at lowest your end tadi gambar raja dia end dia ke atas, so awak letak upward. Ataupun nak letak same direction as AC pun boleh, ataupun towards to the center pun boleh, upward. Okay, untuk highest jawapan end dia pun upward. Kena letak sebab dia mention about direction. Okay, yang macam tadi, this one jawapan dia adalah downward. Kenapa downward? This one. Downward because your R adalah downward. So jawapan you downward lah. Atau towards to the center pun boleh juga. Okay, boleh? Ada apa-apa soalan nak tanya? Madam, Ya. nak tanya itu soalan 3. Soalan 3, okay. Ya, kenapa soalan 3? Soalan 3 itu second hand, kenapa bukan saat? No, saat third. First is hour, second is minute, third is saat. Sebab kalau guna minit lah, dia akan menjadi T akan menjadi 60 second times 60. No, that is 1 hour. 1 minute equals to 60 seconds. Tapi nak jalan satu circle bukan 60 second. Satu. Kalau you buat, okay. So, kalau dia kata, okay, for the third hand. So, you just buat your omega sama dengan 2 pi divided by 1 second. Tapi kalau untuk minit, 2 pi divided by 60 second. Kalau by hour, 2 pi divided by 60 times 60. Tapi minit nak jatuh satu cycle bukan 60 times 60 second. No, satu saat, 60 saat, 60 saat is 1 minute, right? Ya, tapi nak jalan satu. Betul lah, 60, dia nak rotate 1 minute, 60 second. Jangan confuse, kalau dia nak rotate 1 hour, dia kena 60. Betul, 1 minute is 60 second. Mari kita tengok jam. Mana jam? Kenapa yang you confuse tu clock? Sebab dia kalau 60 second lah, dia akan jalan 1 ke 2 saja. Tapi dia nak jalan 1 ke 12 lah.
So dia akan times 60. No, dia tak. Stopwatch. Stopwatch ni satu, yang ni stopwatch dia 2 cycle lah jadi dia sebab dia yang ni 30. Tapi 60 boleh. Ni dia jalan pusing cukup 1 saat. 1 saat, 1 minit. Dia pusing 2 minit, 3 minit. Stopwatch macam ni lah. Ni. Soalan dia nak clock. Clock sama tak ada. Memang So rasa saya faham soalan Suyu madam. Dia bukan minit ke minit. Dia macam second hand clock tu dia nak buat satu full circle. Satu full circle. Betul, satu full circle tapi untuk dalam masa 1 minit. Oh, dia bukan satu full circle clock tu. Untuk second hand clock tu bergerak. Oh, maksud Shuyu adalah dia nak cerita pasal circle. No, second hand clock tu adalah refer kepada minit. It's not refer kepada circle tu, pusingan tu. Dia refer kepada jarum tu menunjukkan jarum minit. Ya, saya dah faham apa soalan dia. Okay, faham tak Shuyu? Dia bukan cerita pasal cycle. Dia tak cerita pasal cycle. Dia cerita pasal jarum tu menunjukkan berapa, what is the meaning of second hand. Second hand is jarum minit. So minit refer kepada 1 minute is 60 second. Dia bukan cerita pasal putaran-putaran lagi. Faham tak Shuyu? Dia tak cerita pasal putaran, dia tak cerita pasal cycle. Dia cerita pasal what is mean. Kalau you tengok baca balik soalan, dia kata calculate the frequency and angular velocity of second hand on the clock. Okay, apa maksud second hand? Second hand maknanya jarum minit. So jarum minit adalah 60 second. Dia tak ada cerita, okay, kalau soalan macam you nak tanya tu mungkin calculate the frequency of angular velocity when there's a clock making a second cycle. Ataupun making a complete cycle. Macam tu, soalan dia macam tu. Boleh? Tapi kalau saya search apa tu second hand on the clock, dia akan jadi saat. Akan jadi saat. Second hand clock. Okay. Physics. Okay. Soalan sama YouTube. Second hand adalah saat. Baca sekarang. The hand and the moving faster on the log, it shows the number of seconds. There are 60 seconds in full ratio of 1 minute. Okay. Itu masuk second hand. Okay, apa masuk second hand? Oh, masuk second hand tu adalah full rotation of 1 minute. Second hand. Second definition of second hand. Apa yang faham? Maksudnya dia adalah clock second lah kan? Second. Dia clock saat lah, saat. Ya, kalau dia tangan saat akan menjadi 60 saat. 60 saat akan 60 saat. So maksudnya dia adalah jarum saat. Ya. Okey, dia adalah jarum saat. So, yang ini dia punya definition yang betul lah ni. Ni nanti saya akan ni. So second hand adalah jarum saat, minute hand
dengan hour hand. Ini pun baru saya tahu ni. So kita ada second hand, minute hand, hour hand. Kenapa ada tadi nampak dia orang buat, ada yang buat 60-60 ya? Tak ada, kita kena ikut follow ni. Second, minute, lagi tak? Memang jarum tu adalah dipanggil second hand, hour hand, minute hand. Okey, boleh? Boleh. Okey, so kita tengok PSPM tahun lepas. Kalau you tengok PSPM tahun lepas, chapter ni tak banyak markah dia. Chapter ni hanya 3 markah. 3 sahaja markah dia. Okey, 3. Okay, ni chapter 6. So ini soalan 2020 and 2021. Ni tahun lepas lah. Okay, so ini adalah question number 6. Dia dekat number 6. Okay, number 6. Ni. So ini letters yang letters ni you kena tengok yang ini. Ni. So markah dia saya buat, saya pergi kat sini ke ni? Ini salah. Okay, ni number 6. Okay, so markah dia adalah 3 marks only. Sebab dia pendek je, 3 hours. Okay. Alright, so kita tengok soalan dia. A 20 gram stone tied at the end of inelastic string rotate with horizontal circle. The length of the string is 1 meter and the stone rotate with the angular velocity 2 revolution per second. So this one is a case horizontal circle. Horizontal. Ni macam cowboy punya lah, horizontal circle. Okay, they give you 20 kg stone. So they give you ni mass to 20 kg stone. The length of the string is 1 meter. So length dia adalah 1 meter. And then dia bagi angular velocity adalah 2 revolution per second. So kena tukarlah 2 times 2 pi darab 1 second. So you akan dapat 4 pi lah rad s negative 1. Selalunya pi ni saya biarkan je. Jangan settlekan dulu. Jawapan akhir baru kita settlekan pi ni. Okay, soalan A, number 1. Tengok 1 marks je Draw free body diagram. So what is my free body diagram? Saya hanya ada normal tak? Tak ada. Kenapa tak ada normal? Dia tak touch. Dia tak ada cakap dia ada touch any surface. So tak ada normal. Ini adalah macam case cowboy. Cowboy yang buat dekat apa tu, dia pusing tali dia tu. Okay, so you ada apa? You ada tension sebab ada tali. Tension ni, tali. Tension. You ada titik weight ke bawah. So you ada tension, you ada weight and then you kena ada AC. So ACU is towards to the center. Tak ada friction, tak ada external force, tak ada. Semua tak ada. Hanya ada tension dengan weight saja. So cukuplah 5, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So 1 mark. Satu salah, tak ada markah. Tak ada angle. Sebab dalam kes ni tak ada angle lah. It's not a conical pendulum. Okay, number B. Dia suruh calculate centripetal acceleration, 2 markah. So AC sama dengan V squared over R. So VU adalah tak ada. Tapi VU tahu sama dengan apa? R omega. So squared bahagi R, potong-potong. So you akan dapat R omega squared. So AC sama dengan R 1 meter lah sebab length dia sama dengan R. Length dia sama dengan R. Macam kes tadi, tali tu adalah R sebenarnya. Omega adalah 4 pi squared. So you akan dapat jawapan dia adalah 4 pi squared. So your answer adalah ni lah, 157.91. 157.91. MS negative 2. So 3 markah. So soalan dia sangat direct lah. Direct 3 markah. Okay. Boleh tak nampak? Okay, tahun lepas dia keluar horizontal. 2 years back dia keluar vertical. Sebab saya tak suruh awak buat yang ni kan. Yang ini sepatutnya awak kena buat. Cuma yang ini kena carilah soalan dia kat mana. Soalan depan-depan ni senang je. Dia tak ada masalah. Okay.
2 years back dia tanya adalah vertical ni. 5 markah lah, besar markah dia, vertical. Okay. So saya takut tahun ni mungkin tanya conical lah. So kalau conical kena buat table lah. Tapi markah dia sangat kecil sebenarnya. 3 markah. Tak, dulu 5 markah. 3 markah. So conical tu sukar untuk ditanya. Kalau ditanya pun dia tak akan tanya free body diagram. Dia terus tanya what is AC atau V. Depend lah pada soalan. Yang ini pun senang dia. Dia tanya ini adalah vertical. Vertical. Ini adalah case string dengan ball juga. 60 gram ball swung vertically using 0.5 string. Ni 0.5 string ni adalah L lah, atas sama dengan R. Calculate the minimum tension. Dekat mana minimum? Dekat top. Dekat bottom akan jadi maximum. So soalan nombor A you buat dekat top lah. So ada apa? Ada buat titik, ada weight dengan tension. AC going down. So T plus W sama dengan MAC. So T sama dengan MAC minus W. T sama dengan M, AC minus MG lah. So M ada tak? M ada ni 60, kena be careful, tukar kepada kg. And then AC tak ada, but they give you the speed. So saya besarkan ya. So T sama dengan 16. Saya factorizekan dia. 16 times 10 power of negative 3. Ini mass. V squared over R minus G. 9.81. So T saya akan dapat 60 times 10 negative 3. V saya berapa? 1.5 squared. R is 0.5 minus 9.81. So this is my T. 3 markah. Macam ni lah soalan 3 markah. Macam ni. Okay. Boleh nampak tak pattern soalan dia? Direct kan? Dia kena tahulah apa dia case vertical ke horizontal ke, ya. Boleh tak? Nak buat ni, macam ni. Okay, boleh? Masa dah ni. Boleh. Okay. So nanti siapkan pasir PSPM. Nanti saya buka dia punya folder tu. Boleh masuklah, upload lah tutorial PSPM short note. So nanti minggu depan masuk kepada chapter 7. Quiz dah tak boleh buat dah lah. Sebab apa? Minggu depan ada ujian selaras. Minggu depan you akan ada ujian selaras ni. Ujian selaras 1. Okey, ini soalan structure 40 markah, topic 1 until 6. Yang tadi baru belajar tu lah 6. So 1 jam within 1 hour dekat Google Classroom. Boleh? Madam, Ya. ujian selaras ada kira dalam markah tak? Tak ada, tak kira. Itu just nak tengok you punya performance je lah. Dia tak kira pun dalam you punya apa-apa. Tapi kalau you dapat teruk, macam-macam lah nanti you kena dapat. Macam-macam akan mendatang lah. Okay, boleh Hakim? Boleh, saya kena belajar weekend. Okay. Kelasnya 4 orang je yang tak okey tu. 4 orang tu yang nanti kena CH tu. Okay lah, so saya start dengan tasbih kafarah surah Walas.